digunakan dan dikeluarkan kepada pengundi. Berdasarkan kepada maklumat ini kita masukkan sajalah. Kita masuk sahaja bilangan a uh, buku undi yang telah digunakan berdasarkan nombor CD yang telah diserahkan kepada pengundi-pengundi. Okey, jadi kita masukkan 250001 hingga 250050. Jadi 50 keping eh, 50 keping kertas undi untuk satu buku ok kita isikan nah, eh, seperti inilah berdasarkan uh, buku yang telah digunakan ok kita masukkan eh, kita masukkan ke okay, 50 50 50 ha, uh, tapi buku yang terakhir ni tak boleh letak 50 ha, eh, sebab kita lihat uh, bukan sepenuhnya buku kertas undi digunakan jadi kita kena uh, KTM hendaklah Uh, bilanglah uh, mengira berapa kertas undi yang telah dikeluarkan. Jadi kalau kaedah manual kita nak menggunakan manual, menggunakan kalkulator, tolak saja 253154 tolak 253151 dan tambah 1. Ha uh, jangan tolak saja eh kalau tolak saja kita tak dapat jumlah yang yang betul. Ha uh, ataupun uh, untuk mudah KTM kira saja ha? Eh, ambil buku itu kira bilangan eh, kira bilangan contohnya begini eh, kita ambil buku KTM akan bilang saja counterfoil uh, uh, counter foil yang telah digunakan ha? Uh, kalau nak kira menggunakan kalkulator kita kena tolak ha? Uh, 253154 tolak 253151 tambah 1 uh, jadi dekat sini uh, apabila tolak kita ada empat kertas undi yang digunakan ha, ada empat kertas undi yang telah uh, dikeluarkan kepada kepada pengundi jadi kita jumlahkan di sini sebanyak 154 okay. untuk bahagian B ini kita rekodkan kertas undi yang dikeluarkan kepada pengundi pada hari mengundi iaitu selepas tamat waktu mengundi kita akan dapat uh, jumlah keseluruhan lah jadi kita tambahkan jumlahkan eh, bahagian di sebelah kiri ini dengan jumlah bahagian di sebelah kanan iaitu 350 campur ha, 154 sebanyak okey 504 jadi jumlah keseluruhan 504 ini bermakna daripada 700 keping kertas undi yang diterima daripada pegawai pengurus pada hari saya makan isi peti undi hanya 504 keping kertas undi sahaja yang dikeluarkan yang digunakan ok, okay. kemudian kita akan teruskan kepada bahagian C iaitu bilangan kertas undi rosak ha, ha, iaitu kertas undi yang dipulangkan kepada KTM yang telah dibatalkan dan ditandakan dengan rosak oleh KTM dan tidak dimasukkan ke dalam peti undi okay, berdasarkan kepada latihan amat ini ada kertas undi rosak sebanyak 2 keping kita masukkan saja 2 keping ha, perlu diingatkan KTM bahawa kertas undi rosak dengan kertas undi ditolak merupakan Uh, terma yang berbeza uh, merupakan kertas undi yang berbeza. Uh, kertas undi rosak ini uh, dikenal pasti oleh KTM sebelum kertas undi dimasukkan dalam peti undi. Okay, jadi rosak ini berkemungkinan uh, pengundi uh, memohon untuk mendapatkan kertas undi yang baru, ataupun kemungkinan berlaku ketika pengeluaran kertas undi uh, petugas. Uh, petugas seperti kerana pengundian uh, tersilap mengoyakkan uh, kertas undi tersebut ataupun mungkin pengundi-pengundi uh, uh, telah mengotorkan kertas undi maka mereka memohon kepada KTM untuk diberikan kertas undi yang baru jadi kertas undi yang uh, yang rosak itu KTM akan ambil dan tandakan dengan uh, kertas undi rosak kertas undi tersebut tidak dimasukkan ke dalam peti undi. Nah, manakala kertas undi baru akan diberikan kepada pengundi. Ha nah, ini bermakna daripada 504 kertas undi yang dikeluarkan kepada pengundi ada 2 kertas undi yang rosak. Ha nah, ada 2 kertas undi yang rosak nah, daripada 504 kertas undi ini nanti kita akan lihat eh, bagaimana eh, yang sepatutnya eh, pengundi pengundi terima lah. Okay, jadi kita teruskan KTM akan teruskan dengan bahagian D bilangan kertas undi yang tidak digunakan eh, mudah saja bahagian A eh, jumlah bahagian A tolak bahagian B eh, 700 tolak 504 eh, tolak 504 okay, kita akan dapat sebanyak 100 196 ha, 196 ini ialah kertas undi yang tidak digunakan ha, yang tidak digunakan tidak diserahkan tidak dikeluarkan kepada pengundi tidak diguna langsung okay, kemudian ketika uh, KTM dengan bahagian E jumlah kertas undi yang patut berada di dalam peti undi jadi gunakan saja formula ini A tolak C tolak D jadi A 700 tolak C eh, iaitu kertas undi rosak tadi dan tolak D bilangan kertas undi yang tidak digunakan eh yang tidak digunakan. Jadi kita akan dapat 502. 502. Okey 502. Ha eh, apakah uh, 502 ini? 502 ini ialah jumlah kertas undi yang patut berada di dalam peti undi. Ini bermakna sepatutnya di dalam peti undi Ha, ada 502 keping kertas undi tidak boleh lebih daripada itu. Ha, tidak boleh lebih kalau ada lebih itu ha, kita kena keluarkanlah eh ha, kena keluarkan kertas undi yang tidak berkenaan. Ya, sekali lagi saya rumuskanlah ha, untuk borang 13 ini. Okay, ha, berdasarkan kepada ha, bahagian A ini KTM telah menerima sebanyak 700 keping iaitu 14 buah buku kertas undi daripada pegawai pengurus daripada 700 itu sebanyak 504 kertas undi yang telah digunakan iaitu kita gunakan, kita keluarkan kepada pengundi namun begitu terdapat daripada 2504 ini ada dua keping kertas undi yang rosak uh, maknanya hanya 502 kertas undi sahaja yang sepatutnya berada di dalam peti undi bukan 504 uh, 504 ni yang kita dah guna uh, KTM telah gunakan tapi daripada 504 ini ada dua kertas undi yang rosak nah, ada dua kertas undi yang rosak uh, jadi Uh, yang sebenarnya adalah 502 kertas undi sahaja yang dikeluarkan kepada pengundi. Manakala bilangan 196 ini adalah kertas undi yang tidak digunakan. Jadi pengundi sebanyak 502 orang pengundi yang hadir bagi saluran 4 di Sekolah Menengah Kebangsaan Kohara ini. Okay, lepas dah selesai KTM uh, sempurnakan borang ini KTM hendaklah mendapatkan uh, tanda tangan daripada setiap ejen lah uh, setiap ejen eh mendapatkan tanda tangan daripada setiap ejen uh, dengan uh, untuk uh, sebagai saksi kepada borang 13 ini Okay, dan KTM akan uh, menurunkan tanda tangan dia lah eh, uh, tanda tangan dia lah eh, uh, tanda tangan eh, uh, dan borang 13 ini Ha, adalah diingatkan kepada KTM ha, tidak boleh diberikan kepada ejen ha, borang 13 tidak boleh dibuat salinan dan tidak boleh diberikan kepada ejen ejen hanya boleh ha, lihat sahaja ketika sel selesai ha, disempurnakan oleh KTM ha, dan menurunkan tanda tangan ha, namun untuk salinan diberikan kepada ejen ha, adalah tidak dibenarkan eh? tidak dibenarkan, tidak dibenarkan oleh undang-undang dan akta pilihan raya yang berkuat kuasa. Setelah selesai borang 13 ini, okay, KTM asingkan, KTM akan boleh akan boleh teruskan dengan sesi pengiraan kertas undi, eh? sesi pengiraan kertas undi. Eh? di hadapan eh? yang bersama-sama dengan kerani-kerani pengundian dan dibuat di hadapan ejen mengira undi yang hadirlah eh, kalau ikut maklumat kepada uh, buk, uh, soalan latihan amal ini uh, ejen mengira undi adalah eh, inilah orang orangnya lah ok, kita teruskan kepada sesi eh, borang yang seterusnya eh, selepas selesai borang 13 borang yang seterusnya akan diisi oleh KTM ialah borang SPR 757 okay, borang SPR 757 ini akan diisikan selepas sahaja sesi pengiraan kertas undi dibuat okay, KTM akan uh, masukkan uh, kertas undi yang dikira uh, oleh kerani pengundian okay, ke dalam borang SPR 757 ini Uh, ini belum diasingkan mengikut kepada calon-calon yang bertanding lah. uh, selepas isi borang 13 KTM akan arahkan kerani pengundian untuk mengira kertas undi yang berada dalam peti undi uh, uh, sebanyak berapa keping yang ada okay, sepatutnya uh, bilangan kertas undi yang ada sepatutnya ialah 502 502 keping lah seperti borang 13 tadi, sepatutnya ha, jadi yang sebenarnya akan kita ketahui sebaik sahaja peti undi dibuka dan uh, dikira uh, dibilang oleh kerani pengundian bersama-sama dengan KTM okay, baik kita lihat kepada kepada uh, soalan yang seterusnya situasi seterusnya semasa pengiraan undi setelah peti undi dibuka dan dikira Jumlah kertas undi yang terdapat dalam peti undi setelah dikira dan diikat dalam uh, bilangan 10 10 dan 100 100 adalah seperti berikut. Okey. Jadi dekat sini uh, berdasarkan ini ada 5 ikatan 100 keping. Ha uh, 5 ikatan 100 keping bermaknanya ada 500 kepinglah eh 500 keping. Jadi cara untuk Uh, mengisi di dalam mengisi maklumat di dalam borang SPR 757 ialah mudah saja ada lima lima ikatan eh, lima ikatan seratus keping jadi tanda di lima bahagian satu dua tiga empat lima bermakna ada lima ratus lima ratus keping kertas undi Okay, kemudian ada satu lagi maklumat iaitu satu keping yang tidak berikat. Jadi satu keping itu ada satu keping sajalah. Ha, satu keping saja. Cara untuk kita mengisi borang sp 757 ialah kita potong bahagian 100 ini. Tulis satu. Ha, tulis satu dan kita tandakan. Bermakna ada 503. Lima, eh, minta maaf. Ada 501 keping kertas undi yang berada... Di dalam peti undi. Okey. Dalam mengikut kepada borang 13 tadi, sepatutnya berada dalam peti undi ada 502 keping. Tetapi setelah dikira uh, di dalam peti undi hanya berada sebanyak 501 keping saja. Ha, jadi tak perlu kita carilah satu keping itu di mana. Ha, sebab kemungkinan memang kita tidak tahulah Bagaimana di mungkin dibawa keluar oleh oleh pengundi ha, Ataupun sebagainya ha, Jadi apabila bilangan ini berkurang Daripada bilangan yang sepatutnya berada di peti undi KTM boleh teruskan untuk membuat pengiraan ha, Kertas undi mengikut ha, Mengasingkannya mengikut calon-calon yang bertanding tapi sekiranya uh, semasa pengiraan uh, kertas undi dalam peti undi terdapat lebih daripada uh, jumlah yang sepatutnya iaitu lima terdua katakanlah uh, kertas undi yang dikira dalam peti undi ada 503 keping. Uh, ulang sekali lagi kira sama juga uh, bilangannya 503 keping. Uh, jadi sekiranya berlaku berlaku uh, keadaan sedemikian KTM tidak boleh meneruskan lagi untuk sesi pengiraan kertas undi mengikut calon-calon uh, perkara yang perlu di